你要去 SM 里边去比较好来，Okay, sambung. Bentuk badan Wan Zaliha ialah pear, iaitu besar di bahagian bawah, terutamanya di bahagian pinggul dan peha. Kami telah membuat ujian untuk mendapat warna. Seterusnya adalah ujian warna. Kami telah membuat ujian dan mendapati warna kulit Wan Zaliha adalah termasuk daripada kategori warna tengah hari. Ini juga menunjukkan bahawa beliau tidak sesuai memakai warna-warna yang terlalu gelap ataupun terlalu bold. Jadi saya untuk jadi saya cakap je. Okay. Switch mana dalam image? Dari segi penampilan image diri saya, supaya saya boleh menjadi role model kepada pelajar-pelajar saya. Okay. Ini video. Ada video. Tak. Kasih boleh. Kasih boleh. Kasih boleh. Kasih boleh. Kasih boleh. Kasih ambil video juga boleh tak? Ambil video yang macam tu tak boleh. Yang lama selepas ni pun sebelum dan selepas. Tak ada. Tak apa, tak payahlah. Ni tak, ini tak nampak sangat sebenarnya. Dia jauh je ni. Okey. Kalau putih sangat pandangan tu, air. Putih ni kan? Macam dia tengah tengah sebegini lah. Putak, putak ni kan? Dia boleh. Sebab dia macam.